Seramai 18.96 juta individu atau 81% daripada populasi dewasa di negara ini telah melengkapkan suntikan vaksin COVID-19 setakat semalam. Setakat semalam juga seramai 22.34 juta individu sudah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin. Sementara itu, sebanyak 321,342 dos vaksin diberikan semalam menjadikan jumlah kumulatif pemberian vaksin sebanyak 41.24 juta dos. Berikut data harian dan kumulatif vaksinasi mengikut negeri.